GMP Pickleball Academy ya. Solid, solid, solid. Kuning, masuk kuning ya. Jangan sampai kena lantai ya. Yo, sip. Ini dari sini nih, sampai terus ke sana tuh nggak boleh lewat sini kita nggak boleh. Ya, yang boleh itu kita di sini nggak boleh. Mundur terbalik. Yo. Lagi. Yo. Terus. Ayo maju. Cepat. Sip. Mundur. Yo, maju lagi. Sip. Yo, minggir kiri. Yo, let's go. Yo. Saya maju. Hah? Contohnya apa? Oh iya. Boleh itu. Yo. Ini out nih. Yuk. Masuk. Ya, masuk. Yuk. Masuk. Wah, out. Masuk. Lihat sini. Yuk.
jauh, yuk. Bagus, masuk. Yo, masuk. Out. Masuk, bagus. Terus, Meska. Out. Ya. Hey. Hey. Masuk. Bagus. Yo, maju. Oh. Yo, terima. Bagus. Yo. Yo, ambil. Bagus. Yo. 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 Wey. Yo. Sip. Out. Gus. Maju. Sip, maju merah. Yo. GMP Pickleball Academy ya. Solid, solid, solid.